Hai, salam sejahtera. Selamat datang ke channel Cikgu Umirus. Tumpukan perhatian anda dan tonton sehingga habis. Sila fokus dan catat nota. Semoga menjadi manfaat untuk penggunaan para pelajar. Fizik tingkatan 5, KSSM ya. Bab 1, daya dan gerakan 2. Okey, tajuk yang pertama iaitu 1.1, daya paduan ya. Standard pembelajaran ya. Yang pertama, kamu dapat menyatakan maksud daya paduan ya. Yang kedua, kamu dapat menentukan daya paduan. Yang ketiga, kamu dapat berkomunikasi tentang daya paduan F apabila objek berada dalam keadaan pegun, halaju seragam dan pecutan seragam ya. Kamu boleh tengok sendirilah ya. standard pembelajaran di atas. Dan yang seterusnya, menyelesaikan masalah yang melibatkan daya paduan jisim dan pecutan suatu objek. Okey, kita mulakan pembelajaran kita. Yang pertama, okay, apa maksud daya paduan ni? Ya? Nama dah paduan, padu, ya? iaitu gabungan. Jadi maksudnya ialah daya tunggal yang mewakili jumlah secara vektor dua atau lebih daya yang bertindak ke atas suatu objek eh ataupun kita boleh kata daya-daya yang bertindak ke atas jasad yang bergabung ke dalam satu daya selari yang tunggal eh Okay, seterusnya kita nak tengok situasi daya paduannya eh? iaitu simbol dia F simbol daya lah. Eh? Ya. Okey, yang pertama. Okey, kita boleh tengok yang ni. Kalau kamu tengok ya. Nilai dia sama je. Kamu boleh tengok panjang aa, anak panah ni. FA dan FB. ya. Daya A dan daya B. So, daya paduannya ialah sifar. ya. Kenapa sifar? Sebab arah dia tak sama ya. Maka dia ada tanda negatif. Masa hasil gabungannya menjadi aa, kita tolak lah ya. Seterusnya kalau kamu tengok yang ni pula ya, kamu boleh nampaklah ya daya FB ni, daya B ni lebih besar daripada daya A ya, tetapi aa, arah dia masih lagi tak samalah. Maka daya paduannya ialah ke kanan ya. iaitu mengikut daya FB. Okey, situasi yang ketiga pula, kamu boleh nampak pula sebaliknya daripada yang kedua tadilah ya iaitu FA ni lebih panjang ataupun lebih besar nilainya daripada MB. Maka daya paduannya adalah me, menuju ke kiri kamu lah. Ya. ini adalah, adalah hasil dia ataupun daya paduan dia lah ya. Okay, untuk menentukan daya paduan F. Okey, yang pertama kita tengok ya bagi dua daya yang arah sama ya. Okey, kita ada dua daya F1 2 Newton, F2 4 Newton. Okey, kalau kamu tengok arah dia sama ya. Maka daya paduan dia Okey, yang pertama ya, magnitude daya paduan ni ya. Aa, sebelum tu kita kena anggap aa, daya ke kanan ni ialah positif. Okey. Maka magnitude dia ialah hasil tambah F1 dan F2 ya. Maka 2 daya pertama daya F1 ditambah 4 bagi F2 maka kita dapat magnitude dia. Magnitude ni nilai lah ya. Ha, nilai dia ialah 6 Newton. Okay so bila kita lukis gambar raja daya paduan dia ya 6 Newton ya. Maka daya, arah daya paduan ialah ke kanan. Dan daya paduan F sama dengan 6 Newton ke kanan. Okey, ini situasi yang pertama lah ya, untuk kita tentukan daya yang sama arah dia. Ya, seperti gambar rajah yang kamu boleh tengok sebelah lah. Ya. Okey. Okay, seterusnya kita nak tengok aa, daya paduan yang arahnya berbeza. Okey, kamu boleh nampak ya. F2 ni ke kiri. Okey. F1 ni ke kanan ya. Okey, yang pertama kita anggap dulu bahawa daya ke kanan ialah positif, maka magnitude dia ya kita boleh kira. Okey, F1 tambah ke okay, negatif sebab arah tak sama ya. Maka kita kirakan kita dapat negatif 2 Newton. Maka rajahnya ya bagi daya panduan tersebut ialah kamu boleh tengok lah ya, negatif 2 Newton, Okey. iaitu ke kiri. Ok, ha, jadi saya dah tulis kat sini lah ha, penerangan mengenai dua daya yang arah dia berbeza. Sebenarnya kita nak tengok aa, magnitude siapa yang besar. Jadi, daya paduan tu akan menuju ke arah aa, magnitude yang lebih besar lah. Ya. Kamu boleh tengok rajah sebelah lah ya. Okey, ah ha, ni saya dah lukis dah untuk kamu. Okey, seterusnya kita nak tengok, okey, dua daya yang berserenjang. Okey, apa dua daya berserenjang ni? Ya. Yeah. Ha, matematik kamu ada belajar kan? Ya, yeah. iaitu daya yang berada pada dua daya yang berada pada sudut 90 darjah seperti gambar rajah ni lah. Ya. Yeah. F1 3 Newton F2 4 Newton. Okey. Maka macam mana kita nak tengok dari paduan dia? Ya, yeah, bagi arah yang begini. Ha ni kita kata dia dalam keadaan berserenjang ya. Yeah? Okey, yang pertama lengkapkan gambar rajah segi empat dengan dua dengan dua daya saling berserenjang di sisinya ya. Yeah? So, daya ni kalau kamu tengok eh, yeah? Okey, adalah segi empat yang tak habislah kan. Jadi kita lukis sahaja. Okey, seperti raja. Okey, yang biru ni eh. Ha, ya. nampak? Cikgu sambungkan di bahagian sisi dia. Atas dan kanan dia. Ni bahagian atas. Ni bahagian kanan dia. Dengan sama panjang dia ya. Eh. Okey, lukiskan penjuru segi empat tepat yang merupakan daya paduan F. Okey. Ha, inilah hasil dia ya. Eh. Ha, ni kita dapat dari paduan dia yang tengah ni. Okey. Okey, seterusnya. Okey, ni sambungan dia tadi eh. Ya. Okay, yang ketiga, hitungkan panjang pempenjuru menggunakan teori Pythagoras. Ni matematik lah ya. Ha, okey kita ambil yang segitiga tadi, ya yang separuh tadi kita tak ambil, kita ambil yang ni untuk kita kiralah ya menggunakan kaedah theorem petograph ya okey bila kamu kira ya aa, kamu akan dapat nilai dia ialah 5 newton ni hasil kiraan dia okey ha ni cikgu lukis baliklah ya aa, nilai daya paduan yang terhasil ya Okey, dan seterusnya kita boleh hitunglah sudut pada pepenjuru ini ya, theta ni. Maka cara kira dia kita menggunakan tangent ya, tangent theta. Okey, iaitu 3 bagi 4 dapatlah 0.75. Okey, boleh habis lagi ya. kira theta dulu. Maka tangent tu bawa ke sebelah, tekan shift dalam kalkulator kamu. Kamu akan dapat 36.9 darjah. Okey, uh, ni step dia lah daripada yang slide slide sebelum ni sampailah slide sekarang ya. Ada empat ya cara ya untuk mendapatkan daya panduannya dan kita boleh kira sudut yang dicakupinya. Okey, seterusnya kita nak tengok yang keempat, dua daya tidak berserenjang. macam mana pula tu? Ya? Ha, Okey, kita menggunakan kaedah segi tiga daya. Okey. So ni daya ni dia tak berserenjang ya. Tadi dia berserenjang 90 darjah, sekarang ni dia tidak. Dia ada sudut dia ya. Di sini saya buat alfa. Jadi yang ni tidak berserenjang. Ini kita boleh guna kaedah segi tiga daya. Okey, kamu boleh tengok bagaimana cara untuk menentukannya. So kalau kamu tak faham, kamu boleh tengok video ini berulang kali lah ya. Okey, kita akan dapat okay, yang pertama, lukis daya F1 dan dan F2 untuk membentuk dua sisi sebuah segi tiga. Okey, nampak cikgu lukis. Okey, tadi gambar dia macam ni kan? Dia duduk di tepi kan? Sekarang kita lukis dulu F1, F1 dan hujung dia kamu lukis F2. Sama panjang dan sama kedudukan dia di mana sudut dia di tepi ni, di luar ni adalah tetak. Kamu boleh tengok kat sini. Okey. Seterusnya, lengkapkan segitiga. Sisi ketiga mewakili daya panduan F. Okey, yang ni kan tak lengkap lagi kan? So, kamu lukis di bahagian depan ni. jadi satu segitiga lah. Okey, seperti gambar yang cikgu lukis ni lah. Ha, nampak? Okey. Ha, ni kamu boleh dapatlah daya panduan dia. Okey. Jadi kita boleh katakan ya. Yeah, uh, Eko bertemu kepala lah ha, Itu istilah yang pernah digunakan lah yeah? okay, Jadi mana Daya pertama ni bila kita lukis Ini ni Eko dia, ini kepala Maka untuk penyambungan F2 ni okay, Eko dia dan kepala Eko ni ber, uh, bertemu di kepala F1 dan dia punya daya panduan pun sama ya eko bertemu kepala ah so prinsip begitu pun boleh kamu buatlah untuk mengira ya ataupun menentukan daya panduan yang tidak berserenjang seterusnya kita nak tengok ya kaedah yang kedua bagi dua daya yang tidak berserenjang ya jadi aa, keedahnya ialah keedah segi empat selari daya. Okay, kita lukis balik daya tersebut. Ya. Yeah. Jadi apakah hasilnya? Ya. Yeah. Jadi bila kita dah ada daya yang asal ni, ya, yeah, kita lukis pula dua daya yang selari ya, yeah, dan bertentangan dengan daya yang asal. Okay, seperti gambar rajah ni lah. Ha, yang ni ya. Yeah. So yang atas biru ni ya yeah, dia selari dengan F1. Okey, yang biru, garisan biru sebelah kanan ni dia selari dengan F2. Jadi apa kita buat? Kita lukiskan sahaja garisan di bahagian tengah ni. Yeah? Maka kita dapatlah daya panduan bagi daya yang tidak berserenjak. Jadi kalau kamu dah lukis secara berskala, kamu boleh terus ukur sahajalah. Dan terus tukar kepada nilai unit uh, Newton yeah? iaitu daya. Yeah? Okay, ini adalah keedahnya. Ya. Seterusnya kita nak tengok daya panduan pada objek dalam pelbagai keadaan gerakan. Ya. Okay, yang pertama kita tengok daya panduan objek pegun. Okay, ini dalam keadaan tegak. Lah, ya. Buku berada di atas meja. So, daya yang bertindak ialah R, tindak balas normal ke atas. Dan W, berat ke bawah ya. Okey yang kedua masih lagi objek pegun tetapi dia berada dalam keadaan condong ya. So daya bertindak ialah R, daya panduan uh, daya ke atas tidak balas normal okey W berat sentiasa lurus ke bawah dan N adalah tindak balas normal daripada penahan yang menahan beg ya. Okey, seterusnya yang ketiga, bagi objek yang bergerak pula. Okey, contoh lori. So, daya bertindak ialah, okey, arah gerakannya ke kanan lah, ya. Yeah. Jadi, daya bertindak ialah R. Okey, W ke bawah. Okey, F1, daya tarikan ke depan. Dan F2, daya geseran, ya. Yeah. So, ini adalah daya yang bertindak bagi objek yang bergerak. Okey, masih lagi yang uh, daya pandu objek bergerak iaitu kita nak tengok roket ni, ya yang memecut ke atas ya. Pelancaran roket. Okey, arah gerakannya dah tentu ke atas. So daya bertindak ialah T ke atas, A ke bawah ya. Dan uh, ada satu lagi iaitu beratlah ya, juga ke bawah. Okey. So W ni adalah berat, R ya rintangan udara, dan T ialah tujahan enjin roket. Kamu boleh tengok gambar rajah sebelah lah ya. Okey, seterusnya, kita kita tengok balik hukum gerakan Newton kedua yang kamu telah pelajari pada tahun lepas ya. So, ini adalah ulang kaji ya. Iaitu menyatakan bahawa kadar perubahan momentum berkadar terus dengan daya yang bertindak pada arah tindakan daya. Okey, F berkadar terus dengan MA. Okey. Kita nak tukar dalam bentuk persamaan. Kita letakkan pemalar K. Ya, di mana dalam unit SI, 1 Newton ialah daya yang menghasilkan pecutan 1 meter per saat per saat apabila, apabila bertindak ke atas jisim 1 kilogram. Okey. So, 1 Newton bersamaan dengan K kali 1 kilogram kali 1 meter per saat per saat. Maka kita dapatlah formula F sama dengan MA. Okay, ini ulang kaji lah. Ya. Jadi kita nak tengok pula ya, magnitude daya panduan ya, bagi objek dalam keadaan pegun. Ya. Kita nak tengok magnitude ni pula ya, berdasarkan formula tadi lah ya. Okey, hak lajunya dah tentulah kosong, ya. Pecutannya juga kosong dan daya panduannya kosong, ya. Jadi kita ada dari panduan ke atas R, W ke bawah. Maka eh, ya, berat kereta sama dengan tindak balas normal R. Okay, situasi seterusnya. Bagi objek ataupun kereta yang bergerak dengan hal laju seragam. Okey. Bila sebut seragam kelas, ya, hal lajunya adalah malak. Maksudnya tidak berubah. Dia tidak ada kenaikan nilai. Ya. Jadi pecutannya adalah kosong, ya. Dan daya panduannya juga kosong, okey. Okay, daya yang ada ialah A, tindak balas normal ke atas, okay, berat ke bawah, okay, T ya yeah, ke depan dan geseran ke belakang. ya. Yeah? Jadi berat keretanya ya yeah, W sama dengan tindak balas normal R. Dan tujuan enjin ke depan T sama dengan seretan FR di belakang sebab dia berada dalam keadaan halaju seragam. Okey. Okey, bagi uh, objek yang bergerak dengan pecutan seragam pula. Okey. Kita tengok dulu situasi dia. Okay, bila sebut pecutan bermakna halajunya semakin bertambah. Okay, pecutan dia tak sama kosong lah sebab dia ada peningkatan halaju. Jadi daya panduannya juga bukan kosong, ya. Okey, kita tengok dulu daya yang terlibat iaitu A ke atas, W ke bawah, okey T ke depan dan FR ke belakang ya. Dia punya seretan. Maka oleh kerana dia mengalami pecutan seragam, okey berat kereta W sama dengan tindak balas normal R ya, yang atas sama dengan bawah. Kita okay, tapi ya, tujuan tujuan enjin T ya lebih besar daripada seretan FR. That's dia bergerak ke depan lah dia memecut. Maka dari panduan dia ialah T tolak FR. Ya, sebab arah dia tak sama maka gabungan ini menjadi tolak. Ya. Okay, kita nak tengok ya soalan ya, penyelesaian masalah. Okay, yang pertama, raja menunjukkan satu objek pegun apabila daya F1, F2, F3 dan F4 dikenakan. Okey. Jadi kat sini ya kamu tengok objek ni dalam keadaan pegun. Okey, manakah betul ya antara A B C D? Jadi ingat balik objek pegun ya dari panduannya ialah kosong ya. Jadi adakah F1 lebih besar daripada F2? Yang atas yang bawah ni ya. Ataupun F1 lebih kecil daripada F2. Ataupun F3 sama dengan F4 ataupun F4 lebih besar daripada F3. Oleh kerana dia pegun, kita tahu daya dia adalah sama. Ya, so silah di depan dia ya. Dan F1 juga sama dengan F2. Okey, soalan yang kedua, rajah menunjukkan daya-daya bertindak ke atas sebuah kenderaan. Okey, ke depan tujuan enjin, belakang seretan, ya. Okay, dengan menggunakan daya bertindak ke atas kenderaan itu, terangkan bagaimana kereta bergerak dengan okay, keadaan pertama, halaju seragam. Okay, yeah. yang kedua, dalam keadaan pecutan. Okey yang pertama, yeah, aa, tujuan uh, tujahan enjin itu sama dengan seretan sebab dia halaju seragam. Okay, dari paduan dia kosong. Okey kalau dia memecut, Okey, tujuan enjin tu ni ya, dah tentulah lebih besar daripada seretan. Ya, jadi kereta bergerak dengan halaju laju yang semakin bertambah. Okey, kita tengok pula soalan ketiga yang melibatkan situasi lift. Okey, seorang lelaki Muhammad Fatihi berjisim 55 kg berada di dalam sebuah lift. Okey, pertama ya lakarkan ya Uh, gambar raja, pada gambar rajah tersebut ya yeah, iaitu yang uh, gambar rajah jasad bebas menggunakan simbol W untuk berat dan R untuk tindak balas normal ya yeah, pada uh, lantai lift Okey yang kedua kita nak tengok nilai magnitude ya yeah, tindak balas normal R apabila lift berada dalam keadaan bergerak ke atas halaju seragam 10 meter per saat bergerak ke bawah dengan pecutan 3 meter per saat per saat. Berada dalam keadaan pegun dan akhir sekali dalam keadaan jatuh bebas. Dan nilai pecutan gravitinya ialah G 9.81 meter per saat per saat. Okay, kita tengok satu persatu ya. Okey, yang pertama ya lukiskan saja ya daya yang terlibat dalam jatuh bebas iaitu R ke atas dan W ke bawah. Okey, yang kedua kita nak kira ya yeah, nilai R bagi halaju seragam. Okay, apa kata kunci dia? Halaju seragam. Di mana dari panduan dia kosong. Baru kita bincang tadi ya. Yeah. Yaitu ya, yeah, R sama dengan W maka dia sama dengan nilai berat ya. Yeah. Fatihi itu sendirilah. Okay, uh, macam mana nak kira berat? Kita uh, ini adalah rumusnya lah. W sama dengan mg. Yang ni kamu dah pelajari daripada menengah bawah lagi. Maka nilainya ialah 539.55 Newton. Ya. Yeah. Jadi, daya tindak balas ni sama dengan berat. Maka patihi berasa normal. Tak berasa apa-apalah. Ya. Yeah. Okay, yang kedua bergerak ke bawah. Okey, dengan pecutan 3 persaat-persaat. Ya. Yeah. Okey, daya panduan bertindak ke bawah kita guna uh, apa rumus F sama dengan MA, hukum gerakan Newton kedua tadi. Okey, oleh kerana ke bawah W adalah kita anggap positif, R ke atas negatif, okey, jadilah W tolak R sama dengan MA. Kita masuk daripada rumus F tadi. Masukkan nilai berat, ya, yeah. masukkan nilai jisim dan juga pecutan. Maka kamu akan dapat R 374.55 Newton. Okey. Jadi kalau kamu tengok ya daya tindak balas R ini lebih kecil daripada berat. Maka Fatih rasa lebih ringan ya. Okey, yang ketiga berada dalam keadaan pegun. Okey, kalau kamu tengok pegun ni samalah dengan halaju seragam tadi. Okey, so daya panduannya sama kosong. Jadi A sama dengan W juga, maka nilainya sama dengan beratnya iaitu 539.55 Newton. Maka seperti biasa, ya, daya tindak balas sama dengan berat. Ya, Fatihi berasa normal. Tak ada apa, apa lah. Dia tak rasa. Ya. Dan akhir sekali yang keempat, jatuh bebas. Okay, apa dia jatuh bebas? Ya. Yang ini pun kamu dah belajar tahun lepas. Ya. Jatuh bebas ini adalah jatuh yang hanya dipengaruhi oleh pecutan uh, graviti Ya, yang hanya dipengaruhi oleh daya tarikan graviti sahaja. Okey. Jadi, aa, nilai A pecutan sama dengan pecutan graviti lah. Yeah? Jadi, aa, kita guna balik formula F sama MA. Okey, oleh kerana jatuh W ialah positif, R ialah negatif sama dengan MA. Okey, A kita tukar pada G dan kita aa, hasil rumus tersebut kita dapat a sama W tolak MG. Kita masukkan nilai berat tadi. Yeah? Nilai berat patihi. Bila kita tolak, nilainya adalah kosong. Ya? sebab di sini A sama dengan G. Jadi Fatih rasa apa? Dia rasa seolah-olah terapung. Dia ada berat. Situasi apa? Jatuh bebas ni kalau layan lift. Okay? Apabila tali lift itu putus. Okay? jadi itulah situasinya. Ya? Apabila jatuh bebas berlaku pada lift cikgu rasa itu saja daripada cikgu ya. Terima kasih kerana sudi menonton. Jika kamu ada sebarang kemusykilan, kamu boleh tengok video ni berulang kali ya. Ha, untuk lebih memahami tajuk 1.1 ini ya. Jadi semoga ia memberi manfaat kepada anda ya. Ha, itu saja daripada cikgu. Terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa tekan butang like, share and subscribe. Untuk anda terus mendapat video-video terbaru saya.